Aku pun masih guna free rate pass lagi ni. Memang sebab hari ni tak langsung. Dah masuk belum? Hai. Tak jauh. Jom pergi sana pijak boleh dulu. Okey, masuk dulu, masuk ke? Dua besar, dua besar, dua besar. Masuk je. Masuk eh. Masuk je. Masuk je. Masuk better lah. Masuk better, masuk better. Bet. Masuk better biasa. Masuk better biasa. Okey. Masuk je. Dia aku gunakan pilot wine. Ye, aku tak ada pilot wine. Apa hal tu masuk kakuna ni? Bodohnya. Berapa orang dalam? Berapa tiga kan? Okey. Betul lah. Okey. Okey, tak payah pilih apa-apa. Sorry, aku tak tanya private, relax. Aku semua dah susun. Fly down dengan pakai ground ataupun kalau ada executor yang kuat, executor resist tak? Stone demi ya lah. Fokus dengan stone. Ha? Dah jumpa. Oh, dah mix eh? 12? Kacang kubat. Duduk. First one tu. Eh, banyak tu. 9. Yes!
Tasbih tanda kok. Last ball ni memang tak putih ni. Unless aku critical cat tu je. Last ball memang lari. Lagi teruk. Limiti tak dapat. Lari. Ya, tak dapat. Ini. Borang lah tu. Cari tak.